kami dekat Lawati Mall. Kami datang nak makan and tengok wayang sebab kita orang dapat tiket free hari ni. Yay! Thank sebab you, Diva. Sebab apa free? Sebab apa nak tengok insiden dekat PT Funara. Lepas tu kita orang menang. Lepas tu dapat tiket free. Ay, kita orang menang. Dapat dua tiket free. Hari ni kita orang decide makan dekat Seoul Garden sebab release tension exam still I have one more assignment to submit ke. Yeah. I'm going to show you my OOTD for today. Yang ni korang dah biasa tengok dekat baju mix and match top wear. Oh, the outwear. T-shirt cuma I wearing this baju, okay. So, jeans warna hitam, beli kat bandar juga. Okay, fine. Okay, pergi Seoul Garden habis. Kenapa dia buat macam tu? Nak ambil gambar? Oh, ambil gambar. Kita nak makan dekat Seoul Garden hari ni. Hai Seoul Garden, dah lama tak jumpa awak. Kisah. Pergi dekat Seoul Garden nak makan. Kalau korang lapar jangan tengok vlog ni. Saya cakap awal-awal kalau lapar jangan tengok vlog ni. Sebab this vlog consists of a lot of food. Thank you. Ya, awak jangan makan lagi tau. Okay. Oh. Oh, apa kita nak makan? Cendol. Diva membakar. Ni nak cendawan ni. Protein.
ikan yang bakar pula. Okey? Dah? Warna-warnanya healthy, tapi ni pickles, ni jeruk, dan ni cendol. Alhamdulillah untuk rezeki yang Allah bagi. Rasa kenyang gila tu. Thank you Diva sebab belanja. Dah habis dah tengok wayang. Okay. Aku kan nak mati. Masuk ni kedai ni. Ini sama je konsep dia macam Ubisu lah. Menarik tu. Look my direction, and in the blink of an eye I was falling.